my one of my customer tanya I, why you have called gift kit? I said, I tak faham apa gift kit. Sebab saya sendiri pun tak tahu apa itu gift kit. So I try to search dalam internet. Then I jumpa Stanley punya website. Just remember that I cakap, I send the email. Please reply me as soon as possible. I need to know what is the gift kit. So because I sendiri pun tak tahu what is the gift kit. Then next day, I biasa lepas sembahyang morning, I tidur balik. Just happen 8 o'clock sharp. Stanley call me early in the morning. The person call me early in the morning. Dia cakap, okay, I Stanley. Actually, I ada jual itu beauty skin lah. So, you interest to know what the beauty skin or not? I said, yes. You come to my office lah. Then, dia datang dekat kedai I. Kita sharing, just happen that I punya sister pun ada, husband I pun ada, dia sharing dekat sana. Then dia sharing-sharing, dia I pun beli, first I nak beli duskin saja. I nak beli kotak untuk I punya customer. I tak tahu dia macam mana print my watch. I beli more than 1,000, I beli 2 duskin, 2 SNE. Satu T. Then okay, then I cakap you tak nak try to make a business, tak income lah. Macam I tak minat lah. Sebab I buat MLM so many times, I tak boleh pergi tapi I rasa sekarang malas lah. I cakap dengan dia, I nak concentrate on my business. Then dia cakap, dia selalu pay dan senyum. I cakap ini, I cakap oh okay lah. Then dia cakap, wah this next week ada satu testimony night. Dia ajak macam mana pun dia call I. Dia everyday call I sampai hari Selasa. Pukul 7 dia tanya, mana I? I cakap I dekat rumah I. I cakap I rasa malas nak pergi. Dia kata tak boleh, hari ni mesti datang. Okay lah, hujan that time I pun pergi. I sampai dekat SME marketing, dan tengok ramai. So, bila you sampai dekat sana, environment you tak sama. Bila you rasa you tak nak buat, bila you dah sampai sana, you ada satu perasaan, then you nak cuba buat business. So, just happen that time, I try lah, I open my mind, I nak buat, so I try to buat this business. I pun tak tahu macam mana I sendiri buat. I think within 15 hari, I dah boleh buat KM, I rasa lah 15 hari, right? Okay, 15 hari I dah boleh buat KM, junior manager. Then the next month, I telah buat PM. I jumpa, I sharing dengan everybody. Then, diorang pun tanya buat, sebab saya sendiri pemakan, I ambil Q-Skin, SME dengan XLV. Sebab bila dia dah cakap this product is good for my health, actually saya ada asma, saya ada thyroid, and then saya pun malam susah nak tidur. Sebab bila bukan tension kan, sampai you fikir-fikir pun you susah nak tidur. Then I try first one week, 2 weeks time, I punya badan sangat-sangat weak. I rasa panas, I rasa sakit. Semua my whole body pun sakit. I pergi holiday dengan kawan-kawan I. They all pergi shopping. I duduk dekat hotel satu orang. I tak boleh buat apa-apa. I dah sakit, I tak boleh jalan. I tidur, the whole day I tidur. I sampai dengan rumah, I tak boleh makan, I tak boleh minum, I tak boleh pergi mana-mana pun tak boleh. I just duduk dalam hotel for 2 days. Then, tidak balas, SME tu memang sangat-sangat kuat. Tapi you kena ambil pengambilan yang betul. I ambil Q-Skin 2 pagi 2 malam, SNE pun sama 2 pagi 2 malam. Sampai husband I cakap, wah you makan sangat banyak, takut mau bayar. Dia cakap, produk ni sangat mahal, you makan banyak-banyak nanti tak apa nak tahu. Dia pun tak takut, I cakap tak pula. Kita buat sama-sama, try to make this SNE our business. So dari situ I belajar sikit-sikit. Joanne yang selalu banyak call, cover me. Sampai I jumpa customer mana-mana pun, dia sanggup ikut saya. Then thanks so much for Joanne and Jimmy.
And Mr. Sandy yang banyak support I sampai sekarang I masih di TNI. Thank you very much.